bagi orang masuk luar. Kejap, bagi orang sama ramai-ramai. Jangan kilap kamu saya. Aku tak, aku kat jangkau, jangan takut. Betul eh? Betul. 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 Babi. Eh, irritate aku tu. Betul kat jumpa Musa eh? Dah lu masuk belum? Abah lah gila baru berapa orang? 88 baru boleh. Ha? 88. Okay, kita tunggu Musa eh. Sekejap. Tunggu je lah masuk. Masuk opok ni, goreng macam-macam. Cabar lah. Mahal-mahal. Berani buat. Delo tu. Aku tembak tempat lain bodoh. Bodoh. Weh, sian sakit tu. Weh, pedih. Okay dah. Eh, Mus, dia Mus, patah mau Mus. Dalam api. Oh, diam. Apa pun kalau anak dan kawan pun kau tak percaya. Nina, wait, betul. Siapa Nina? Bangang. Tengah dia. Mati ah. Eti ya. Tiga ke? Minta. Yes. Cool. Ayah. Eh, sakit sih. Oh shit, the miss. Bos lain ada dalam meeting ah, dia low. Bodoh. Kita agak L tadi. Eh, top. Yang tersedak. Eh, set je lah ni ayam je bodoh. Kau buat apa sih, Dik? 02? Eh, 02. Eh, 02 tu plus kit. Haa, Dik. Kasi, Dik. Buka mic lah. Aku dah kosong. Apa bos? Kamu? Pasang bos lah ni. Dia hack boleh. Pasang kau kosong 3 tau. Aku salah aku pula ni. Aku buat apa ni? Kalau tak aku kosong 2 dah. Sidik. 1-2. Ah, 1-2. Eh, takkan aku tak boleh kill kau pada mili. Oh, nasib. Baik lah. Datang apa? Datang pergi Wan? Macam ni suka MDR ni kan? MDR lah. Kaya bodoh nanti covid. Jangan saya kejar. Acah pro pula. Mas gelas, saya mau semua pro. Kau saya mau fit tu. Nampak aku lah. Ri dalam L. Dia slow L. Mana dia lah? Tak ada lah. Dia dah keluar L. Dia pergi car. Jangan cari ke sebelah tu. Kakak. Boleh dah kakak lah. Tengah planting kan? Planting. Ada kat sana. Dalam air lagi. Babi lah ni. Lari dalam air lagi. Ni. Serius dalam air lagi. Dia pergi. Tak ada. Dia dekat tank. Cepat kau dekat kakak. Masih kakak. Lari. Kau langsung tak cari aku. Rian. Nero. Meeting. Kakak bodoh. Lembab si hari. Mati je lah Ri. Tagut A. Set je lah. Double. Eh, tunnel. Sumpah tunnel. Siapa pula? Tolong cari kat aku Ri. Tunnel. Hairi keluar. Koko. Hairi keluar. Tunnel Ri. Dia pergi meeting. Udah nampak. Dia keluar Discord lah. Hah? Ya lah. Dia keluar Discord.
Bising, Jack. Dia nak test kau punya game sense. Nak test kau game sense macam ni. Bro, Mak, kau jangan cakap. Itu masuk, jangan kita spy nanti. Hmm? Best lah. Eh, dekat tu. Teng. Mesti Hairi kan? Tak, bos. Apa? Bola mati je. Bos, alah. Mana ada? Hairi, Hairi. Eh, sial lah. Eh, lama makan? Orang pro kecil, e. Makan si apa lama lah. Kalau macam kau, setahun. Dia pergi kenui lah. Buffet. Eh, sial lah, 05 eh. I don't believe it, man. Sidik. Sidik rejoin sel. Harusnya Harry kat Didi. Eh, flavor boot boss. Eh, bodoh, kau tu betul ke apa bodoh? Haa. Dah 5 yes. Kosong tu. Awak dia boot saya ke? Eh, bodoh, dah 10. Eh, bodoh. Eh, champion. Rosma buka. 7 bodoh. 8, 9. Rejoin. Bodoh. 9 eh, yes. Apa? No, tak suka kau, bos. Aku nak cakap. Bodoh, orang pro memang selalu kena dengki, bodoh. Bodoh. Bos, dia buka lagi, bos. Dia buka lagi, bodoh. Bos, dah lapar, bos. Awak jangan jauh macam sayang. Saya hebat awak sayang. Betul, lapar. Kau jangan pergi mana-mana setan. Bini tidur eh, bos. Ah, bos? Bini tidur, bos. Ha? Bini. Ha, bini tidur. Eh, bini kejut. Eh, dua pula. Eh, apa tu? Meeting, satu meeting. Kalau MDR boleh buat kerja balik 3-0 pula, Anan. 1-6 bawa apa? Ha? 7-5? Eh, bawa, rejoin. 3 git. 4 lagi, 4 lagi, 4 lagi pula. Oh, The Rock. The Rock pun kau, The Rock. 3 lagi. 2 lagi. 2 lagi. Dah, 3-0 tak apa-apa lah, 3-0. Ada kalau tu, 10. Eh, dah 10 yes, tapi 3-0 tau. Bodoh aku lagi. Eh, tu kena buat tak kena? Tak lah. Tak. Ni bahalung ni lah, Pel. Ha, tu dia. Mampus kalau aku. Bodoh, nasib tu helmet SCF aku pakai. Airi? Apa? Masih helmet SCF lah. Besar. Bodoh lah, siapa buang flash? Ma! Sel lah, apa? Aku buta. Ada dua sidik. Sidik. Pasal spawn tu mana? Bodoh koko. Eh, bodoh. 28 eh. Si. Aku tunggu tak keluar. Prik. Ayah. Koko. Ari dalam L. Okay. Nanti. Cepat sikit. Lep. Tak pergi. Come on, Ri. Aduh. Shit. Babi tak mampus. Si baik ada backup. Sayang lah. Eh,
Bodoh lah. Dah kenal sini. Aduh, sakit lah. L. Uyo. Padu sen. Di manakah bos? L L L. Okey okey, aku percaya sangat. Mus kat dalam A. Kau jangan kacau. Eh, tak mati. Nice. Yes, we susah kecat. Bos tu, bos. Bodoh. Sikit dah. Bodoh. Sikit. Sikit siarap jat. Kau dia bodoh. Teleport depan muka aku siap. Generi. Bodoh. Ah. Double kill. Headshot. Ma, tolong maka. Ultra kill. Sibuk manjing. Ah, abis bom siapa laju sangat. Aku dah cakap lah, sial lah, elak bom sana, bom sini kena. Hai, hai, hari kat crate eh, Koko. Kau dah pakai sangat sedikit tu, tak guna. Mana dah pakai sedikit lah, Annette. Yelah, kau tak ada sedikit tak main. Itu bom bodoh, satu biji pun dah cukup. Semua dalam mid, Mus. Dalam mid. Dekat E satu eh. Hari sembang. Kalin. TP. Kati-kati. B satu B, B. Sidik, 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 sidik. Stay, please, stay. Aduh, Didi. Anak tak tolong member. Kalah tak tahu lah, 4 star dengan seksi. Lawa captain eh. Last low. Delo, delo. Nak batang ke tak? Low health low nak batang ke tak? Kau campak lah batang tu. Ni lepak lu, dia budak tu buat make kit. Kesian dia siap. Dia tak sempat nak ambil make kit dia. Kesian shit. Mah kau lag gila mah, curi wifi tu. Ha? Terus mah. Ni bodoh betul lah. Ini gila aku. Ha. Jangan koyak, jangan koyak. Aduh, koyak dengan bom sial. Siri, mana Siri? Aku kor. Ya, mai tapi main kat mana ni? Lagi kali. 400 mah. Ah, jangan mai hutan. Main dalam lift eh. Tak pancing kan. Dia main yang slow lah. Bawa laptop dalam lip. Tak balik. Diam dulu. Diam sini. Oh, tiga kali mati bom bangang. Lelak dia. L, L, L. Eh. Eh, siapa kukus sana ni? Babi lah, anak satu lah. Kau kelek lah, Abi.
Eh, sial lah. L. Kau dah lama bang ah? Truk. Atau lah. Eh. Sedih, tank. Last tank. Man. Stater, tank. Nak tunggu ni umur apa tu? Be back. Market. Tua apa tu? Patut saya sirik tak tahu. Itu sirik pi eh. Alah. CD ayam. Timba belakang box tu. Collect eh? Aku lag. Babi. Haa, dah ajar ni tau. Eh bodoh. Kau ngajar si Airi. Ini evasion eh. Kau sama. Lari lu. Eh, aku pun nak lari. Bye bye. Bodoh lah speaking. Cibetul. Laju je, tak tengok kiri, tak tengok kanan. Eh, aku dah nampak tapi nak loncat masuk L mati. Bodoh ke lega. Sial lah ni. Lega lah. Rabi lah abang aku, tak apa tau. Mampus, aku tu kurang. Tank. Rifle aku naik, Eric? Kuning kau? Eh, Nero. Dah lag. Eh, tembus. Eh. Eh, banyaknya. Eh, kita kalah eh. Mana boleh kalah? Okay. Eh. Aku ni evasion macam tak ada ni evasion gitu. Eh. Fuck you. Kali nah. Kai. Kak. Nice. Query. Dulu. Meeting. You pergi meeting. Meeting. Kiri. Eh, tak kena eh. Ada. Meeting. Eh. Dah keluar. 20 meeting. Aduh mah, Airi. Dapat A dengan meeting. Airi, standard lah. Kasih aku dulu lah. Dapat A dengan bakat A. Hei, boleh miss. Oh my god. Dah tarik handbrake. Okay, kenapa tak juga? Oh, internet aku lambat. Fuck you. Masa ping aku sampai 4 kata lebih. Ni crash pun lagger ada. Tembak tak ada damage tu. So. Aku boleh rapid so shotgun. Dah. Ping aku 353. Ping aku 2083. Full aku download bodoh. Tak ingin download phone. Perempuan bodoh dah lagi call. Eh, alamak, lupa lah. L. Kat house eh. Apa? House bottom eh. Terus kat house bottom. Eh, belakang kau, go. Cepat. Okay, aku late balik lah. Aku rasa perlu ping. Sorry, boss. Tak, aku lagi. Alaskan. Tak. Aku tengah lag so. Back A ya. Power ke CD? Ayah CD. Idola.
Abi ni LB, LB. Medi kat dalam L. Mati, mati. Bodoh lah. Kak, kak, kak. Fuck. Bodoh. Eh, L ada. Hah? Alah. Mati. Meeting. Aku low. Sakit pun tembak dia. Rasa. Tak, aku low. Tiba-tiba sakit dia. Dia bukan tu lah. Dia sesi lah. Eh, tapi kalau ping orang sampai tu sesi. Ni baik main bawah lead ni. Tu sesi ke? Bawah tanah weh. Aku pun sama lah. Bangang lah. Lari. Alah. Yalah. Babi lah man. Sekejap aim aku lah. So aim aku. Mana ada? Actually, eh, lega. Kau mesti tahu mana. Bunuh bos tu. Bos tu bos tadi. Atas. Atas. Ha. Fuy, dah macam hacker je. Teleport. Kata. Allah, tak siap. Bila dia naik? Oi. Baik. Baik ah. Lagi alah. Macam tu juga rupanya. Bodoh. Wah, EXP banyak